Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Mahdi bin Abbas, Pensarah di Jabatan Bahasa dan Komunikasi Universiti Malaysia Terengganu, akan membincangkan topik 1 iaitu asas komunikasi. Di bawah topik ini, saya akan membincangkan 3 perkara iaitu definisi komunikasi, unsur komunikasi dan prinsip komunikasi. Pada akhir pembelajaran ini, pelajar seharusnya dapat: pertama, mengetahui definisi komunikasi; kedua, memahami unsur komunikasi; ketiga, dapat menghuraikan prinsip komunikasi. Komunikasi merupakan satu proses seseorang atau beberapa orang, kelompok, organisasi dan masyarakat menciptakan dan juga menggunakan maklumat untuk berhubung. Sarjana komunikasi secara umumnya mengatakan komunikasi ialah seni memindahkan maklumat, idea dan sikap daripada seseorang kepada seseorang yang lain. Pada asasnya, komunikasi berlaku secara verbal yang dapat difahami antara kedua-dua belah pihak. Namun, gerak-geri badan dan ekspresi muka membantu proses komunikasi menjadi lebih lancar. Ini disebut sebagai bahasa non-verbal. Perkataan komunikasi berasal daripada kata Latin yang bermaksud membuat bersama ataupun made to common. Secara sederhana, komunikasi berlaku apabila ada kesamaan antara penyampaian mesej dengan penerima mesej. Oleh sebab itu, iklim komunikasi yang baik bergantung pada kemampuan kita untuk memahami apa yang diperkatakan ketika berkomunikasi. Manusia berkomunikasi untuk berkongsi pengetahuan dan pengalaman. Bentuk umum manusia berkomunikasi termasuklah bahasa isyarat, lisan, tulisan, gerakan badan dan juga menggunakan media massa. Walaupun komunikasi sudah dipelajari sejak lama, tetapi topik ini menjadi penting khususnya pada abad ke-21 kerana pertumbuhan komunikasi digambarkan sebagai penemuan yang revolusioner. Hal ini disebabkan perkembangan teknologi komunikasi yang pesat menuntut aspek komunikasi membentuk satu disiplin ilmu yang utama di Institut Pengajian Tinggi. Pekerjaan komunikasi mencerminkan keragaman komunikasi itu sendiri. Terdapat 6 unsur komunikasi. Unsur ini wujud secara langsung ketika proses komunikasi berlangsung. Yang pertama, sumber. Sumber ialah punca kepada proses komunikasi. Sumber boleh jadi individu atau pihak yang menghantar mesej untuk memulakan proses komunikasi. Yang kedua, mesej. Mesej ialah isi atau idea yang hendak disampaikan oleh pengirim. Yang ketiga, saluran. Saluran ialah alat yang digunakan dalam menyampaikan mesej. Contohnya, saluran ialah telefon, surat khabar dan televisyen. 4. Penerima. Penerima ialah individu atau pihak yang menerima mesej. Individu ini akan menafsirkan mesej dan memahami sebelum bertindak seterusnya ke atas mesej untuk memberi maklum balas. Kelima, maklum balas. Maklum balas ialah respon yang dibuat oleh penerima sebaik sahaja menerima mesej. Ketepatan maklum balas adalah bergantung kepada sejauh mana penerima memahami mesej yang disampaikan oleh pengirim. Yang keenam, gangguan. Gangguan ialah apa-apa unsur yang bertindak menghalang mesej daripada sampai kepada penerima. Gangguan boleh berbentuk fizikal seperti bunyi bising daripada persekitaran atau gangguan mental iaitu masalah penerima itu sendiri untuk memahami mesej yang disampaikan. Semakin besar merik gangguan, semakin luas jurang komunikasi. Seterusnya kita bincang tentang prinsip komunikasi. Prinsip komunikasi ialah elemen-elemen yang sering dikaji dan diberi perhatian oleh sarjana komunikasi dalam memantapkan ilmu disiplin komunikasi. Secara umumnya, terdapat 8 prinsip komunikasi. Yang pertama, komunikasi adalah satu proses simbolik. Kita berkomunikasi, mengungkapkan fikiran menggunakan bahasa.
Bahasa ialah simbol dan lambang yang merujuk kepada sesuatu yang lain berdasarkan kesepakatan sesuatu kelompok itu. Penggunaan simbol adalah untuk memudahkan proses berkomunikasi. Proses pemilihan simbol berlaku secara arbitrari. Simbol sesuatu tempat boleh berbeza dengan tempat yang lain. Contohnya, mengangkat ibu jari diterima umum sebagai tanda bagus di kebanyakan negara. Tetapi di Iran, isyarat ini lebih membawa maksud kepada lucah. Kedua, setiap individu berpotensi berkomunikasi. Komunikasi berlaku secara spontan apabila kita memberi reaksi atau respon terhadap sumber. Walaupun kita diam ketika rakan-rakan kita berkomunikasi, kita sebenarnya juga sedang berkomunikasi. Ekspresi muka dan gerak-geri tubuh kita menggambarkan perasaan kita terhadap situasi tersebut. Pendek kata, kita berkomunikasi sama ada kita sedar ataupun tidak. Ketiga, komunikasi merujuk kepada bentuk dan hubungan. Setiap mesej komunikasi mempunyai dimensi isi dan dimensi tersebut boleh memberi prediksi hubungan antara kedua-dua pihak yang sedang berkomunikasi. Contohnya, ungkapan "aku benci kamu" diucapkan dalam nada yang menggoda menggambarkan maksud sebaliknya berbanding dengan maksud sebenar ungkapan tadi. Yang keempat, komunikasi berlaku secara spontan. Setiap tindakan komunikasi dimulai dari tingkat ketidaksengajaan yang paling rendah yang tidak direncanakan sampailah kepada tindakan komunikasi yang betul-betul dirancang. Umpamanya, anda terserempak dengan rakan sekolah lama anda di pasar. Mula-mula, anda akan menjerit kesukaan kerana tidak menjangkakan akan bertemu dengan rakan lama. Selepas itu, barulah anda betul-betul berbual secara terancang. Kelima, komunikasi merujuk kepada konteks ruang dan waktu. Proses komunikasi yang berlaku harus sesuai dengan tempat. Penggunaan laras bahasa ketika berada di pasar tidak sama ketika berada di pejabat walaupun individu yang berkomunikasi adalah sama. Ini kerana ungkapan-ungkapan lucu ketika berbual santai boleh berubah makna dan menjadi serius ketika di pejabat. Begitu juga, waktu mempengaruhi sesuatu mesej. Deringan telefon pada waktu tengah malam akan dipersepsikan lain berbanding dengan deringan pada waktu siang. Ia menuntut kepada emosi yang lebih serius untuk menjawab telefon kerana hanya berita yang maha penting sahaja biasanya dibuat pada waktu-waktu begitu. Yang keenam, komunikasi bersifat sistematik. Proses komunikasi yang berlaku antara penyampai mesej dengan penerima mesej berlaku dalam sistem yang teratur dan jelas. Individu yang sedang berkomunikasi tidak boleh mencampur adukkan sesuatu mesej dengan mesej yang lain sehingga sesuatu mesej itu selesai dikomunikasikan. Umpamanya, dua individu sedang bertanya kabar. Mereka akan berbicara hal seputar kesihatan sehingga selesai. Selepas itu, barulah hal-hal lain dikomunikasikan. Ketujuh, komunikasi bersifat komplementari. Maksudnya ialah, proses komunikasi harus berlaku secara dua hala antara pengirim mesej dengan penerima mesej. Komunikasi dianggap tidak berlaku apabila sesuatu pihak enggan berkomunikasi. Kelapan, komunikasi tidak boleh diulang, diubah dan ditarik balik. Seseorang yang telah melakukan proses komunikasi tidak boleh mengulang, mengubah atau menarik balik apa yang telah diperkatakan. Kata-kata yang keluar daripada mulut seseorang akan kekal dan boleh meninggalkan kesan kepada individu lain. Sebarang ungkapan maaf boleh dibuat selepas itu, namun tidak mampu untuk menghapuskan kesan yang berlaku. Sebagai kesimpulannya, komunikasi yang baik amat penting dalam menyampaikan suatu mesej secara berkesan. Kemahiran berkomunikasi merupakan suatu keperluan yang merentasi bidang ilmu.
Kegagalan berkomunikasi dengan baik dianggap sebagai satu kecacatan pada zaman kini. Sehingga bertemu lagi pada siri yang akan datang. Sekian, terima kasih.